Semua ketua-ketua parti atau wakil telah dipanggil untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah esok. Difahamkan pertemuan itu akan diadakan pada jam 2 petang di Istana Negara. Turut hadir pada pertemuan itu ialah Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Dato' Azhar Azizan Harun dan Yang di-Pertua Dewan Negara, Tan Sri Dr. Rais Yatim. Menurut seorang ahli parlimen yang enggan dikenali, terdapat kemungkinan Seri Paduka Baginda mahu mendapatkan pandangan daripada semua ketua-ketua parti. Ya, saya mengesahkan memang ketua-ketua parti sudah menerima titah untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong. Saya tidak tahu tentang apa, tetapi mungkin tuanku mahu mengetahui pandangan setiap parti-parti selepas Muhyiddin letak jawatan. Kemungkinan ini adalah sebahagian proses untuk melantik seorang Perdana Menteri baharu, katanya pada malam Isnin.